Saya yakin, ya, saya yakin dengan pengaruh Presiden perkasa ini, iaitu yang berbahagia Dr. Ibrahim Ali, seperti ucapannya tadi, mengarahkan apa nama ahli-ahli perkasa ini di saat-saat terakhir siapakah yang perlu diundi. Jadi saya yakin dan percaya apa yang diucapkan oleh Dato' Ibrahim ya, tadi tidak lari daripada perjuangan yang diperjuangkan oleh UMNO itu sendiri. Kalau kita lihat perjuangan UMNO berbanding dengan parti-parti yang lain, terutamanya parti gabungan Pakatan Harapan, berbeza sama sekali, yang mana mereka selama ini memperjuangkan kesamarataan. Tetapi UMNO itu sendiri daripada dahulu sehingga sekarang konsisten perjuangannya demi agama, bangsa dan negara. Jadi saya yakin dan percaya ya, Presiden perkasa akhirnya nanti akan menyeru semua ahli-ahli perkasa untuk memberi undi dan sokongan kepada Barisan Nasional dan UMNO. Ini apa yang saya nilai daripada ucapan Presiden perkasa itu sendiri.